Nah, jalan. Persiapan last minute. Insyaallah kita buat yang terbaik. Ah, dah tadi tembak ah kelapa sawit eh. Kelapa sawit. Kelapa sawit ni titik. Thank you.
adalah saudara Ashraf Azhar daripada Anacha Renzi Project daripada Kedah. Tahniah diucapkan. Manakala kedua terpantas merupakan saudara Muhammad Afizul bin Aziz daripada Yoke Motor daripada Terengganu. Dan yang paling pantas untuk setakat ini bagi kategori 4110 Pro Street adalah F19, iaitu saudara Syafiq Aziz daripada JST Project daripada Johor. Ya guys, Syafiq memang power, guys. JST Project memang power. Okey, la. Rider kasih mari. Muhammad Mazli Mustaqim Muhammad alias daripada AAG Performance Selangor berada di lane kiri. Manakala Syafiq Aziz daripada JST Mat J Project daripada Johor. Oh, Syafiq berada di lane kanan. Ya, betul. Syafiq Aziz daripada JST Motor berada di lane kanan. Ini antara joki yang terpadu sekarang ini. Kita berikan tumpuan di lane kanan sekarang ini. Muhammad Syafiq daripada JST Project Johor. Kita senang ingat mana joki-joki yang power ni kadang-kadang dia menonjol ke depan. So kita harapkan rider-rider lain cuba mencipta nama seperti para pelumba yang ini. Cantik. Lane kiri 7.7 48 saat, manakala Syafiq 7.5 39 di dalam kategori 110 Pro Street. Okey, seterusnya kita akan menyaksikan Syafiq Aziz daripada JST Motors, JST Mat Report Motor. Oi, dia punya Syafiq sekali, dia punya sponsor besar. Oh, panjang. Aku nak baca pun panjang ni. Syafiq je lah. Syafiq daripada Johor, lane kiri. JST Mat Rep Motor Drone. J Project. Baca peluru bhai, laju bhai di lane kiri bhai. 7.3 58 saat. Manakala A43. Ha! Ada perkara kebaran gembira. Okey, seterusnya. Rider kasih mari.